Semayang raya tak boleh lupa tu. Alhamdulillah. Saya tak ada kampung. Saya tak tahu nak balik ke kampung macam mana. Saya tak ada kampung. Saya tak boleh balik kampung. Kuih kasui, kuih donat, keripap. Tepung gandum, kuih bangkit, kuih goreng. Ini makanan ni fail ni. Semua kuih goreng kot. Karip. Makan, minum, buang air. Masak, minum air, makan kurma. Ha, air sirap, air darah, air, air sos. Sirap. Tadi dah dapat dah. Tengok kameraman lupa. Pokok semalu, daun ulam-ulaman, petai, kerdas. Sayur ni hijau, kobis, bayam, kangkung. Beras. Lepas beras, air. Lepas tu daun. Anyam. Masak eh. Aku tak tahulah mana pun aku buat ketupat. Sarang semut, kuih samprit, kuih tepung pelita. Tat, makmo, petambu, terer, yang tu terer, yang tu terer. Mercun, mercun bom, mercun katak, mercun pop. Mercun roket, mercun mancis, mercun padi. Tidur, siapkan baju raya anak dan jumpa kawan-kawan. Pasang lansir, sediakan makanan lauk pauk dan yang penting kuih raya. Mandi, pakai baju Melayu. Pergi semayang raya. Nampak. Nampak. Semayang raya tak boleh lupa tu. Alhamdulillah. Bersalaman. Of course pergi solat. Lagi satu minta duit raya. Berlalulah sudah Ramadan. Sebulan berpuasa. Terkenang daku kepada si dia. Kampungku indah nun jauh di sana. Sudahlah. Daun senduduk daunlah mengkudu. Tiba.